Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia. Saya Lydia Yusrina Abdul Ilyas bersama anda dalam berita pagi Sarawak edisi Sabtu, 12 November. Program Wanita Penjana Ekonomi merupakan antara usaha kerajaan untuk memperkasa golongan wanita melalui kursus-kursus berkaitan bagi melatih golongan itu memiliki sumber ekonomi sendiri. Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti, Datuk Sri Fatimah Abdullah berkata, ia sekaligus dapat meningkatkan ekonomi keluarga katanya secara langsung inisiatif tersebut dapat meringankan beban pendapatan isi rumah. Beliau berkata demikian pada majlis penutupan program Wanita Penjana Ekonomi dan penyerahan simbolik inisiatif kerajaan negeri di Rumah Selan Skim Rancangan Sepupuk Niah. Sementara itu, beliau turut dimaklumkan bahawa jumlah pengundi di kawasan skim sepupuk niah adalah seramai 1,687 orang. Namun, jika pengundi keluar mengundi sebanyak 70%, calon gabungan parti Sarawak berkemungkinan akan mendapat majoriti 619 undi. Wakil rakyat dari parti politik yang sama di peringkat Parlimen dan Dewan Undangan Negeri Dun akan membolehkan proses pembangunan kawasan berjalan lebih lancar. Duta khas Perdana Menteri ke Republik China, Datuk Sri Tiong King Sin berkata ia kerana jika ahli Parlimen dan ahli Dewan Undangan Negeri adalah dari parti atau gabungan yang sama, perbincangan serta penyelesaian permasalahan rakyat dapat dilakukan dengan tertumpu. Jelasnya, wakil rakyat yang sama boleh bekerjasama mencari jalan penyelesaian atau idea pembangunan untuk membela nasib rakyat. Oleh yang demikian, beliau yang juga Presiden Parti Demokratik Progresif mahu rakyat terutama di Parlimen Mas Gading agar bijak memilih wakil rakyat yang menunaikan janji dan bukannya hanya pandai berjanji. Beliau yakin rakyat Parlimen itu sudah melihat dan pandai menilai rekod pencapaian wakil rakyat mereka sepanjang empat tahun tahun lepas. Mengambil contoh Dun Opar yang dahulu di bawah pembangkang dan ketinggalan namun setelah diterajui wakil gabungan parti Sarawak, banyak projek pembangunan telah mula dilaksanakan di Dun tersebut. Datuk Sri Tiong menyatakan demikian pada majlis sembang santai bersama rakyat Parlimen Mas Gading di Kampung Pasir Hulu Lundu. Turut hadir calon GPS bagi Parlimen Mas Gading, Lidang Disen yang memohon agar beliau diberi peluang untuk bekerjasama dengan Adun Opar, Bili Suja dan Adun Tasik Biru Dato' Henry Heruginep bersama-sama terus membangunkan Parlimen Mas Gading menghidupkan kembali bandar pelancongan yang sepi di Santubong antara matlamat calon parlimen Santubong selepas pilihan raya umum ke-15 ini menurut calon parlimen Santubong dari gabungan Parti Sarawak Datuk Sri Ninsi Shukri semasa menjawat menteri pelancongan seni dan budaya sebelum ini terdapat beberapa pihak yang memohon untuk membangunkan kawasan tersebut yang terkesan akibat pandemik Covid-19 memang ada perancangan oleh pihak-pihak uh, tertentu sebab sebelum kita uh, apa nama sebelum itu memang ada datang untuk berjumpa dengan saya waktu eh, waktu waktu pandemik uh, kita online meeting memang ada uh, perancangan pihak-pihak tertentu di situ malah uh, kita telah memberi cadangan bagaimana untuk men mereka meneruskan aktiviti-aktiviti infra perancangan yang baru Ditemui media sewaktu mengadakan tinjauan mesra kempennya di Kampung Senari di Demak Laut Kucing, katanya sudah menjadi lumrah kawasan legenda seperti Santubong menerima ramai pelancong. Justru itu, pembangunan infrastruktur untuk memudahkan pelancong juga akan diambil kira jika beliau diberi mandat untuk menjadi ahli Parlimen Santubong. Hadir sama mengikuti sesi tinjauan mesra tersebut ialah bekas ahli Parlimen Santubong yang juga menteri di Jabatan Perdana Menteri Menteri, Parlimen dan Undang-Undang, Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jafar dan Timbalan Menteri Tenaga dan Kelestarian Alam Sekitar Sarawak, Dr. Rahazlan Abang Hibni merangkap Ahli Dewan Undangan Negeri Demak Laut. Gabungan Parti Sarawak GPS akan memainkan peranan semak dan imbang dalam Parlimen selepas pilihan raya umum ke-15 ini. Calon GPS Parlimen Stampin, Loh Ke Chiang berkata, sama ada menjadi sebahagian daripada kerajaan ataupun tidak, GPS akan memainkan peranan strategik itu bagi memastikan hak-hak dan kepentingan negeri ini diperjuangkan. Beliau percaya agak mustahil bagaimana mana parti dari Semenanjung akan memainkan peranan tersebut untuk Sarawak jika acuan parti yang didukungi mereka hanya mementingkan kehendak parti dan bukan negeri. Sarawak sini baru 31 kerusi. Nak bagi dia satu dua lagi? Untuk apa? Untuk check and balance. Mau check siapa? Otak ada air? Kita GPS akan jadi check and balance. Loyang juga Ahli Dewan Undangan Negeri Batu Kitang memberitahu pemberita selepas membuat rakaman inspirasi 76 di konti YFM di RTM Kuching. Beliau diminta mengulas kenyataan pengurusi Parti Tindakan Demokratik DAP Sarawak, Chong Cheng Jin yang mahu pengundi di negeri ini memberi sokongan kepada mereka bagi memastikan DAP dapat memainkan peranan sebagai semak dan imbang di Parlimen. Majlis Daerah Luar Bandar Sibu, SRDC, mencadangkan agar sebuah pusat komuniti dan kebudayaan durin dibina untuk merancangkan aktiviti ekonomi penduduk di sekitar kawasan tersebut. Pengurusi SRDC, Sempurai Petrus Ngelai, memberitahu cadangan pembinaan dan lakaran reka bentuk pusat komuniti dan kebudayaan itu sudah pun dibuat namun ia belum dilaksana, dilaksanakan kerana ketiadaan dana. Justeru itu, Sempurai berkata kemenangan gabungan parti Sarawak GPS di Lanang amat penting agar calonnya Wong Ching Yong dapat membantu mendapatkan dana bagi pembinaan pusat berkenaan yang dicadang dibina di Bukit Tungga dekat Durin. Katanya projek itu dirancang dilaksanakan dalam empat fasa utama. Pertama, pembinaan pasar tamu dan gerai jualan makanan. Fasa kedua melibatkan pembinaan pusat komuniti. Seterusnya, kawasan rehat dan fasa terakhir pula Pembesaran pasar tamu dan gerai jualan makanan kelak. For me personally, this is going to be a, a very important project, okay? To uh, you know, to stimulate the economy and also to make sure the uh, you know the long house around the area benefit from this, benefit from this project, okay? Because this is not only you know not only for us to uh, you know for the catering, the those are flying from those uh, are going from the uh, Kuching to Miri. Uh, from Cebu to Bintulu but also and you know, can be used as a center whereby that we can give opportunity to local okay to uh, to to sell the, you know, other product okay especially the jungle produce and also handicraft Sepurai bercakap pada sidang media yang diadakan di pejabat Parti Rakyat Bersatu Sarawak Dudong di Jalan Aman Sibu menjelaskan lanjut beliau memberitahu projek itu dijangka menelan kos lebih 15 juta ringgit Polis Sarawak menahan 126 individu menerusi operasi dadu khas yang dilaksanakan sejak 24 Oktober hingga Isnin lepas. Menurut Pesuruhjaya Polis Sarawak, Datuk Muhammad Azman Ahmad Sapri, tangkapan itu dibuat dalam 342 sebuan dan perperiksaan di seluruh negeri ini. Datuk Muhammad Azman menerusi satu kenyataan media memaklumkan serbuan itu turut merampas 70 unit telefon bimbit yang dijadikan kios perjudian dalam talian dan wang rampasan sejumlah 18615 ringgit. Dedahnya daripada 126 kertas siasatan yang dibuka, hanya 34 kertas siasatan dituduh di mahkamah dan bakinya masih dalam siasatan. Dalam kenyataan itu juga Datuk Muhammad Azman turut memberitahu sebanyak, sebanyak 11 premis yang terlibat dengan aktiviti perjudian telah diambil tindakan permotongan elektrik di bawah Seksyen 21A Akta Rumah Judi Terbuka 1953 dengan kerjasama pihak Sarawak Energy Berhad. Justru beliau mengalu-alukan kerjasama daripada masyarakat untuk memaklumkan kepada pihak polis berkaitan aktiviti perjudian haram di talian 013 525 3052 dalam membantu polis membanteras aktiviti perjudian haram. Sementara itu, Polis Sarawak telah membuka tiga kertas siasatan berhubung pilihan raya umum PRU ke-15 pada Khamis lepas. Menurut jurucakap media Ibu Pejabat Polis Kontijen Sarawak, Superintendent Douglas Nyaging Taung, dua kertas siasatan itu berhubung kesalahan curi papan iklan atau papan tanda sebuah parti politik. Beliau menerusi satu kenyataan media memberitahu pihaknya telah menerima laporan berkenaan sebuah papan tanda yang telah hilang di tempat asal selepas ia dipasang dan disyaki telah dicabut dan dibawa lari oleh orang tidak dikenali. Katanya dua kejadian tersebut berlaku di Tembedu dan Serian. Dalam kenyataan yang sama Superintendent Douglas memberitahu satu lagi kertas siasatan dibuka di bawah seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 seksyen 10 akta kesalahan pilihan raya 1954 iaitu menerima sumbangan berupa wang yang telah ditular dalam aplikasi Facebook. Kesalahan iaitu penggunaan tidak wajar, kemudahan rangkaian atau perkhidmatan rangkaian penyogokan itu berlaku di Lundu. Khamis lalu, Polis Sarawak juga telah meluluskan sebanyak 265 permit ceramah dan kempen kepada parti-parti politik di seluruh negeri Sarawak. Justeru itu, Polis Sarawak meminta parti politik yang bertanding supaya mengingatkan penyokong masing-masing tidak melakukan perbuatan yang menyalahi undang-undang yang boleh disabitkan berkaitan dengan kesalahan jenayah. Penganjuran showcase kembara 76 yang berlangsung di Taman Awam Lawas hari ini bukan sahaja memberi peluang kepada warga Lawas untuk menikmati persembahan hiburan hujung minggu, bahkan turut memberi peluang kepada para peniaga tempatan untuk berniaga, seterusnya berupaya menjadah pendapatan. Rata-rata peniaga tempatan yang ditemui pemberita menyambut baik penganjuran showcase kembara 76 at Lawas. Alhamdulillah uh, dengan adanya program ini uh, kami berpeluang untuk uh, apa mendapat apa uh, berniaga. berniaga. mendapatkan sedikit pendapatan lah untuk bukan saja untuk kami untuk peniaga-peniaga uh, yang lain yang saya harapkan dapat membantu kami sepanjang ada di sini lah usahawan-usahawan kecil dapat membantu apa tu macam banyak orang menambah pendapatan kami lah sebagai usahawan kecil. Alhamdulillah saya dapat menolong mak saya berniaga. Showcase kembara 76 Ed Lawas Anjuran RTM Limbang bakal menampilkan gabungan artis-artis Borneo antaranya Hazrenul Atmosfera, Des Marcus, Spini, Adrian dan Saloma. Antara pengisian menarik lain, acara Pocket Show yang bakal menampilkan lima finalis carta bakat radio musim kedua terbitan program Radio Limbang FM selain persembahan Baskers. Paparan itu tadi mengakhiri berita bagi Sarawak edisi Sabtu 12 November. Dapatkan perkembangan sahih sepanjang masa melalui portal berita.rtm.gov.my. Saya Lydia Yusrina Abdul Ilyas sehingga berjumpa lagi. Salam keluarga Malaysia.